Sí, su cabello se prende. Sí, sí, como pide, dale un vale. Dale un vale. Dale un vale. Ilum kau yang itu. Nampak. Lain lagi. Handlock mana sa? Handlock si Prince. Asyik. Kopi handlock. Saka up, ku Prince. Saka up. Buaya gatih. Ina. Kalau esok jana nama dia, pasang ini lah masuk sila ambil. Tak perlu kau matuk lah pakai kondo kau dapat fit kau hendak oksida. Bukan hujas pasang gamit ni jindakan. Kerukan memang lama nak kau kemas. Bye bye, bye bye kopi. Tanam ni. Bye, alit na. Ayo hadlok atu di tu. Ayo hadlok. Ayo hadlok, hadlok kau kak isuk kau kak. Ina, na. Na, isuk kau kak. Unsa pun yang mag isuk ngak. Mag-bispen na mo. Dili kayo mag-away. Ano? Handlock man lagi ka. Ay, handlock.